Manuel Hidalgo, Bojan Sige dan Willian Dirasouse, rekrut terbaru Kedah Darul Aman FC. Sebentar tadi pihak pengurusan Kedah Darul Aman FC telah mengumumkan tiga lagi pemain import baru bagi saingan musim 2023. Seperti yang dijangkakan bekas pemain Sri Pahang, Manuel Hidalgo kini sah menjadi pemain Kedah. Kabar angin menyatakan beliau bakal menyarung jersi Kedah kini sudah terungkai apabila pengumuman pihak pengurusan beliau adalah rekrut terbaru selepas Li Tak juga mengambil keputusan menyertai skuas Nafuzi Zain. Penyerang Brazil, Willian Dirasouse juga sebelum ini dikaitkan dengan pasukan Kedah juga merupakan rekrut terbaru, bekas penyerang kelab Liga Jepun itu merupakan jentera serangan baru buat Kedah musim 2023. Seorang lagi import pertahanan tengah dari Serbia Bojan Sige bakal menguatkan lagi benteng pertahanan Kedah musim ini. Apa pendapat anda tentang rekrut import terbaru bagi skuad hijau kuning musim ini? Jika anda suka info-info yang diberikan dalam channel ini, bantu saya dengan menekan butang subscribe dan butang loceng untuk mendapat notifikasi terbaru dalam channel ini. Assalamualaikum, terima kasih, jumpa lagi.